Hai, selamat pagi. Saya Ben daripada WKC. Hari ini saya telah dijemput pada Abang Olia. Terima kasih kerana sudi jemput saya. Sedikit sebanyak tentang Vios 3rd Gen. Orang panggil Vios Kelly. Vios ni saya beli tahun 2013. Spek J. Memang spek kosong lah. Di mana kita lihat, saya punya konsep saya buat Thailand 3.5. Tak tahulah kalau orang lain panggil Thailand 3.0. Tapi saya Thailand 3.5. Okay, kita mulakan dengan bahagian depan dulu. Bonet, saya pakai bonet carbon fiber. Ini saya dapat daripada sahabat saya lah. Saya beli direct kat dia. Sama dengan fender, saya dapat daripada sahabat saya. Untuk lampu projector dengan bumper facelift Thailand ni, saya beli daripada Sensen Auto Parts. Sensen Auto Parts dia akan hantar kalau kat Lembah Kelang. Dia akan bagi dekat Hubsang Accessories kat Johan Steer. Yang main keli dekat Port Klang, Selangor semua tahu tempat dia. Okey, berbalik pada model asal Vios Malaysia, lampu tidak seperti yang kita lihat. Sebab lampu model Thailand dengan bumper kita kena tukar sekali. Kita tak boleh sekali kat, tak boleh tukar lampu ataupun tukar bumper. Melainkan kacuk lah, itu magic namanya. Memang magic. Bahagian tepi saya mula daripada side mirror. Side mirror ni sponsor daripada Mia Khalifa, MK Garage. Siapa kenal Langah, dekat Bangi. Dia untuk bahagian celup, sama dengan bahagian seat jugalah. Saya beli daripada dia direct terus. Tayar depan, saya pakai Achilles 195-55-15 SSR Thailand. Brake pun saya pakai, saya just pakai brake asal. Untuk suspension, saya pakai spring, tak silap saya pakai 01. Alhamdulillah, 4 tahun okey. Okey, bahagian belakang pula saya pakai spoiler, kalau ikutkan Evo X. Tapi untuk ducktail Thailand, ini kawan saya Hubsang yang bagi. So saya pergi wrapping dekat Max Sticker. Untuk lampu, saya dapatkan daripada Hubsang juga. Which mean dia pun main keli juga, Hubsang. Sama, kalau konsep yang belakang sama dengan spec J ataupun yang Malaysia yang lain. Cuma tukar lampu ataupun saya tebuk belakang lah. Saya tebuk bumper belakang ni, saya rasa kenal kot Chico O'Hara. Sebab colour pun saya buat dengan dia sebenarnya. Chico O'Hara, Aman Chico kita. Yang ni saya just wrapping. Nak tunggu yang jenis punya akan datang tak lama lagi lah. Saya pakai frame plate Thailand lah, ala-ala Thailand. Lepas tu exhaust saya pakai M7. Cuma exhaust saya just tukar tapung belakang lah, tak sampai ke depan. Okay, untuk bahagian dalam, apa yang spec J sebenarnya kosong. Apa yang saya buat, first saya buat, saya tukar ini pada Android Toyota Altis. Untuk center speaker dengan tepi ni, saya beli kat DK Auto Parts. Meter saya beli dekat kawan saya. Tapi semua ni saya pasang dekat Hubsang Accessories Port Klang. Begitu juga dengan pemegang titanium ni. Dia boleh fit kan. Ni semua saya beli, saya just bagi pasang kat dia je. Okay, berbalik kepada seat ni, saya beli dekat Angang Rozi. Angang Rozi ni memang untuk seat color dengan celup carbon memang dia akan buat lah. Yang ni bukan ori, just saya beli kat Shopee, dia cakap. Saya beli kat Shopee. Tombol saya pakai tombol titanium. Ni pun cari dekat Shopee pun boleh, boleh dapat. Sarung tepi ni, kebanyakannya saya suggest kalau pakai bucket, pakai sarung tepi lah. Sebab dia akan jaga bahagian tepi ni. Tak silap saya beli dekat Pucung juga ni. Okay, cermin saya pakai cermin zoom. Saya dapatkan daripada Shopee. Dan untuk kalau orang kata nak ikut Thailand, kena pakai karpet dadu lah.
So Carpet Dadu pun kita boleh cari dekat mana-mana platform sekarang ni. Okay, saya asal ni saya buat dekat saudara Chico dekat Teluk Paling Megarang. Saya cakap kat dia color biru, sampai sekarang saya tak tahu kod color. Which mean kalau ikutkan special lah color ni. Ada yang hampir-hampir boleh ikut juga color ni. Enjin masih lagi ikut spek asal. Tak ada perubahan, cuma pen PKP tu gatal tangan. Saya cat sendirilah. Saya cat. Yang ni saya dapat ni asalnya daripada kereta dugong. Potong belakang ni, so boleh fit lah. Ini time PKP ni, semua buat time PKP. Bar TTCR ni saya dapat daripada Iman Garage. Ini untuk yang Thailand specnya. Siapa-siapa boleh cari kat dia, Iman Garage. Okay, plan saya pada masa akan datang, saya akan still maintain dengan Thailand spec. Cuma saya akan tambah lip Thailand. Lepas tu kemungkinan engine lah, insyaAllah engine juga. Sebab ada kata engine RS boleh pakai dekat Vios, so saya akan try lah insyaAllah. 6 setahun lagi insyaAllah.